kemudian diikuti dengan lagu ataupun taranum siga. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Cara gerak terang musika ini agak sukar kerana setiap geraknya mempunyai budaya tersendiri. وإخوانهم يمدونهم في الخير ثم لا يقصرون. حركتي كدوة. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. Semula diulang harakat yang kedua. وإذا لم تأتهم Kemudian jawab bagi Ranum Sika. Qul inna saya menggayakan dengan salalim nudud. Qul inna ma attabi'u ma yuha Yeah.
untuk bersihkan. Hada nasairu min rabbikum wa hudan wa rahmat. هَذَا نَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةً Selesai tarannum, setiap.